aku nak try ambil kasut tu. Untuk Dani lah. Dani saya berapa ya? Bang? Ah, bos kita. Saya kat KL. Kat agensi Overseas Shopper. Saya dekat agensi Shopper tengok barang. Lawa spek. Spek beli dekat agensi bosku. Rantai pun kat agensi. Kau nak rantai UMP pun ada ni. UMP. Rantai ni aku dah ambil dulu. Hai, mana tu? Saya dekat agensi overseas. Tengok barang-barang. Tengok barang. Yo, yo, yo. Ingat main lagu? Tak ada. Berapa duit? Murah je. Awak pergi agensi overseas. PR Raven. Ni kasut saya. Kasut. Salah saiz buluk. Perut jaga bosku. Perut dah naik lah. Perut dah naik bosku. Potong rambut dekat mana? Potong rambut dekat Pasar Borong Pandan. Dekat Cicaco. Cicaco. Ni saya dekat. Dekat agensi overseas bos kita. Sekejap. Yes. Ini aku nak ni nanti ni. Ini dengan ni. Baik ni. Potong rambut kat mana? Alright. Halo, halo. Sup ais. Sup ais. Bapak kau rasanya. Zaman bila bos tu isap sabu. Adalah jangan marah, jangan kesih hati. Saya juga lah. Nak tengok kasut, siapa yang nak tengok kasut datanglah sini. Eh? Siapa yang nak VC tu mari. Sekejap. AJC dekat mana? Dekat KL, dekat Star Park. Ha. Dekat setapak. Ya, yeah, dekat danau. Dekat Pantai Limuat tingkat 2 bosku. Eh hey, bos, sat bom ke tu? Apalah cak kau buat tu. Ajak BC tunjuk pinggan tengah gosok ke apa? Eh bodoh. Alright, bye. Pen drive ada tak? Ada. Awak boleh PM atau DM saya nanti jawab orang lain. Cantik. Baju ni cantik. Baju ni cantik. Handsome rambut bosku. Yes. Rambut memang handsome macam bapak kau waktu muda. Pun baik juga ni. Baik juga tu ni. SM dia ni. Baik ni. Pakaian. Buat live sampai pakai baju. Style ni. Hai. Tekno berapa kilo pakai? Tenco. Saya tak pakai tenco. Pakai tekno. Aku ingat tekno. Tenco lagi eh. Dia cakap tenco. Ini apa? Eh Adi eh? Kan? Yes, Philip Plain. Eh Adi tak ada kat sini bosku. Dia malam tadi nampak kan AM. Hari ni nak kat KL. Eh. Kejap, kejap. Aku nak tukar baju, jap. Nanya. Kau buat jap. Tak nak. Muka tu. Lah. Hello. Okay. Itu dia bos kita. Muka saya banyai bosku. Tak ada nak ajak berbual. Hello.
Aunty eh. Aunty pun boleh. Hello, hi. Tadi buat ni tengok nampak ni muka teruk lah habis. Tupik tu kupik. Malu-malu gitu. Ah, malu lah kita ada ni lah. Bekas-bekas ni. Tadi korek-korek-korek. Bye-bye eh barang kat sini. Odoh dah nampak ni. Tengok bos kita. Ha, bukan main lagi dia. Kau tengok melaram. Bos kita. Kau tengok dia melaram. Nanti yang kata apa tau. Eh, laki dia handsome, bini dia odoh. Laki handsome, bini odoh. Macam mana? Mana dia? Ha. Sayang? Gucci geng, Gucci geng? Lilak-lilak bosku baju. Lebih tu, mwah. Lebih tu. Teruk lah muka. Lila-lila nampak ni lah. Haa, ambil kau. Hai! Haa, saya dah tukar baju. Cara baju ni lah macam nak buat ni lah. Buat dilipat-lipat pun kira. Topi-topi baik ni. Ini pula. Pakai ni. Pakai kasut ni belanja bosku. Tak pakai topi pun boleh. Kita pakai topi. Berapa baju ni? Tunjuk rambut boleh. Mari saya bos. Saya tengah sebe-sebe nak cari barang. Siapa nak? Ni. VC mari. Mantap jiwa. Kumpai juga baju ni. Bling-bling. Perantai dia nak kena. Cuba pakai rantai masak. Tengok macam mana. DJ baik ah. Mana baik bosku. Siapa yang nak BC mari. Mai BC okey mari. Siapa nak BC BC mari nak tengok apa. Mana Mike? Hey, eh bos, jam sihat. Hai sihat. Mana wei? Eh tu kedai member saya tu, kedai Mika. Mika ada Mika. Mika kat China. Mika kat China. Apa nama ha? Ni? Wey, pisang. Wey. Bukan saiz kita. Wey, saiz. Bukan biasa-biasa tu. Pisang. Bukan biasa-biasa, bosku. Mana Ace? Malam ni ada spin lah. Wey. Ya lah. Tak ada lah. Aku tak spin. Aku pergi tengok test kasut. Oh, tu kedai member aku tu. Oh, Mika kat ni eh? China eh? Michael kat China eh? Oh, ah. Mana? Mika tak tahu. Mika rasa dia lupa. Ah, lewat sikit sampai. Oh, ya. Yeah. Awak datang situ lah. Ambil baju lah. Haa, ambil baju. Ambil. Taklah ambil. Belilah apalah awak ni. Ambil-ambil je. Cantik. Support bos kita. Mana eh? Lagu baru lah. Ha? Tak ada lagu ni kan? Lagu baru lah. Ada. Nak lagu cikgu nanti. Nak launching mana?
Lagu Warkah untukku, lagu Ara, lagu Derita version saya punya version. Ha? Yang free gift ni biasa-biasa je, yang untuk dibagi orang untuk promote lain bosku. Oh ya. Yeah. Cantik. Nanti saya buka bilik datang ah. Buka bilik tak boleh lah bos, sekarang lepas bilik. Tak boleh. Ha? Tak boleh, kena ikat. Kena ikat lah. Oh ya. Yeah, bosku. Ya, yeah, dah nak keluar tu. Bahaya ni. Nak kena jaga hati dan perasaan, bahaya. Ya, yeah, bapa bosku. Bapa hari lagi? Ha? Bapa hari lagi? Minggu depan. Minggu depan eh? Ha-ha, cantik. Laki perempuan? Perempuan. Perempuan. Okey, cantik. Boleh sambung DJ Diamond. DJ Diamond abah kau. Dia boleh. Mak punya skill tu. Kasi turun sama anak ah. Ha. Mak punya skill. Skill kecil-kecil ke skill lain ni? Eh, hey, spin bagi dia. Bagi dia pen drive. Ajar dia. Alright. Okey. Alright, boleh bawa. Dekat mana tu? Ah, dekat ni lagi, dekat AGC malam start lagi. Ah, start lagi. Oh yeah. Ah. Ah, KKH. Tapi right, later lu ke jawab lu. Okey. Alright. Okey, assalamualaikum. Salam semua. Hello, yes. Saya dekat AGC overseas, bosku. Ya nak bisi-bisi mari. Baju dia memang style lah, rare. Pun baik. Yang nak tengok kasut, boleh tengok kasut. Sebelanja sikit. Sap. Vet ni baik ni, aku suka vet ni. Boys. Hey boy, buat apa? Ada ni, pasti gudang. Buat apa? Ni lah, layan bos-bos ni. Layan bos-bos bukan biasa, awak ni memang. Pusing pula. Ha? Kat mana tu? Dekat KL. Bila nak balik JB? Semalam baru sampai JB, jadi balik lah. Dekat je kau jauh pun bosku. Weh, dekat eh. Sekejap je pergi tengok barang ni. Tengok baju apa yang patut. Borong banyak-banyak sikit. Tengok ni. Handsome tak bosku? Apa kau? Aduh, Fendi ni baik lah. Sial lah. Bos sampai eh? PM sikit, harga-harga boy. Alright, bo. Nanti kita busy lagi. Sabar. Baik. Alright. Baik tu, Fendi ni. Wei. Baik. Tadi ayah dia bagi tahu baju dengan seluar tu dia bagi 220. Baju dengan seluar. Dengan seluar. Lepas tu rantai 100. 100. Maknanya 330. 320. 320. Sayang. Hai Diamond. Kasut apa aja dia tu? Awak tengok dekat mana awak nak kasut apa? Versace ke LV ke apa ke, memang ada kat sini bosku. Ayang pegang yang. Yang pegang jap. Ayang. Pegang jap. Lawa pula Bendy ni. Nak open kat Perera kalau nak invite Ace boleh, tak ada masalah, boleh DM saya harga saya. DJ Diamond, baju untuk awak tak muat, tahu apa? Ayang. Kalau orang cakap Aaron, boleh tahu kan? Tahu, ni Lin ni. Ada macam mami-mami gangster tak? Ambil kau. Yeah, ni spek. Jadah. Esem tak bosku. Jangan tanya ni siapa tu kan. Tengok. Melagam. Dia tekan DJ.
Ya, yeah, saya Mami 88 bakal. Tengok kasut dia. Ha, ni pun dia jual tau. Yelah, tak ada beli sikit. Ini lah tinggal. Ha, tengok ni cantik kan? Kan, cantik kan? Ni berapa bos? Harga dia ni? Yang tu 3.5, kita bagi 300 hari ni lah. 300 je. DJS je pasal. DJS je pasal tak? Gucci, nampak tu bukan main-main eh. Tengok ada sale 30%. Kau tengok. Handsome kan? Jangan. Muka backup sikit, sorry. Bodoh sikit hari ni. Kita daripada JB KL, betul jadi kan pada JB balik. Tengok ni. Terbaik kan? Datanglah ke HGC dekat Starpark je guys. Nampak ni. Kau tunggu kau lepas aku bersalin nanti memang aku pakai kau tengok. So, Murai. Thank you. Oh, macam orang bujang kan? Macam orang bujang kan? Ha, nampak tu. Hey, sup? Ikut. Berapa ni? Cantik kan? Not bad. Siapa yang nak live? Mari. Buncit. Premium. Tak mampu pakai original lah. Bapak aku tak kaya lagi. Eh, baiklah baju ni. Sial lah. Baiklah. Hello, hi. Oi, BT aku nak habis. Bila perform dekat Vox? Saya perform lambat sikit lah, bos. Saya rehat 2 bulan. Joget sikit abah kau. Baju berenang ke tu? Berenang. Eh, sekali-kali ni situ lah. Nampak ni, FB tau. Pakai ni dengan kasut. Pantai ni tunjuk. Terus harung ke kaki. LV eh. Memang nice bosku. Ya saya, kenapa? Ini untuk girl. Ini untuk girl, cantik babe kasut ni, serius. Girl lah, memang cantik gila, serius. Serius memang cantik. Memang cantik lah. Nice gila babi punya. Dia punya design. Kau boleh pakai dengan jumpsuit. Kau boleh pakai yang dengan seluar pendek. Rare item lah. Dia ni save 40 sen. 40 sen eh? Ngam, yes. Memang ngam pun bosku. Cuti panjang. Ya, cuti panjang. Saya peminat DJVS. Terima kasih minat dengan saya. Walaupun genre is better. Saya punya handphone ni agak lag sikit. Dia nak mati. Ada power bank tak sayang? Punya? Kejap. Dia tunjuk. Baju ni kau sesuai untuk pakai untuk indoor punya style. Shopping mall. Aku punya bateri nak habis tu. Ada power bank tu. Ha? Power bank ada tak yang? Alright. Cantik bosku. Yes, memang cantik. Please sebut nama saya. Iyah Joyah Iyah. Iyah Jajah. Apa tu? Aku tak faham nama awak. Sorry, saya tak. Mana sebutlah nama awak. Cautut. Zaman bila bosku? Barang sampah. Nelak. Cautut. Barang sampah. Powerbank tak ada?
Mari duduk. Baju ni memang nice, nice, nice gila. Memang eh suka design ni. Kau boleh chill lemak belakang. Orang yang tak pakai, belum pakai kau dah pakai dulu lah. Itulah. Pakai one set. Ace lebih suka pakai one set, one set, one set punya style. Right. Ya, betul. Walau salah tak apa. Yang penting confident bosku. Eh, cakap bos berapa ni? Bos? Tak, memang tak jadi display ni. Aku tu ambil ni. Tak, jangan tak pakai. Jangan tak pakai. Cantik tu baju dia. Boleh tahan? Ambil gambar. Alright. Sebut nama saya sekali. MD Kah. Ya. Kalau bapak kau bagi kau duit, aku pakai yang ori. Yeah. Kalau bapak kau kasi aku duit, aku pakai yang ori lah. Kan? Bukan bapak kau kasi aku duit. Suka hati akulah aku nak pakai baju apa. Boleh dapat kat mana tu bos? Dekat AGC Overseas. Nanti saya upload kat satu gambar. One set. One set bag. Backpack. Kat dalam ni. Bag ni Tumi eh. Tumi ni. Lepas tu. Fendi. Bawah kita pakai LV. Putih. Oh belanja bosku. Belanja kasut ni. LV putih. Tapi tunggu saiz, saiz sampai. Saiz tak ada belum. Hai DJ Wan, Damal. Kita kan buat promote. Memang lah macam gini. Silah bawa beg, beg belakang, barang, laptop, botol susu anak, apa lancau. Semua ada dalam beg. Item ni. Item ni lah. Aku cuma tu Dolce and Gabbana. Saya dekat, Wan saya dekat setapak. Kasut LV berapa? 690. Lebih kurang lah. Kau pakai promo code saya kot. Pakai promo code dapat murah sikit. Pakai, beli baju satu set bukan pakai duit korang. Nak pakai tapi biarlah, biar orang nak cakap apa bosku. Orang nak pakai tapi tak tahu nak beli kat mana. Uptown Danau Kota, insyaAllah. Nanti saya datang kot. Tengoklah malam ni kalau tak ada halangan, saya datang sana. Lepas tu saya togak. Gerak balik Johor. Berapa, bos kasi berapa bos? Satu mil lepak. Lepak bot last call. InsyaAllah tak boleh. Eh, bos. Kata dulu aku dah bayar ni buat apa. Syah. Sabong. Berapa baju yang saya satu set pakai? Kalau harga jual dalam dekat 4, tapi kalau awak pakai promo kod saya, nama saya DJBS, awak dapat harga 350. Dapat discount bosku. Nak beli baju, barang apa, item, baju jumpsuit, one set, boleh beli kat sini lah. Dapat pakai promo kod saya memang dapat murah lah. Ron Kamisan, malu apa bosku? Aku nak lepak-lepak king lah Ron. Ron, mari sini PC. Live dugem, live dugem. Aku punya beti nak mati ni. Rambut baru, BBB. Yeah, rambut baru bos kita. Nampak? Ron, saya punya tempat tu 6/7. Awak tak pun malam saya jumpa awak kejap dekat Gobak. Awak jangan tak ada. Lepas tu kau tu balik JB ni, balik sini, balik atas sini ambil barang je. Bag harga berapa bos? Kejap.
Ni alas meja tak nak Versace? Eh, kain dia baik tu. Yang? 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 Alas meja dia cantik, ya? Haa. Ngam. Datang hebat muah bosku buat event. Mana Ron? Ambil lebih sikit baju tu bagi saya. Ron, mana Ron? Jap Ron. Nak sofa one set Versace, mampus. Macam gini tokek babi boleh mati bosku. Yeah. Ron, mana apa? Bibi. Ha? Ada mana? Ada yang duta. Ada kat duta. Depak rumah kawan jap. Ha? Buat apa? Depak rumah kawan. Jumpa kawan jap. Depan. Eh, sebelah je, depan nak tunjuk. Ha, depan boleh tunjuk. Kosong. Lari dulu tu. Ha? Dah lari dulu tu. Tak ada. Malam ada kat mana? Lepak tinggal? InsyaAllah. Kau nak datang? Aku nak datang lepas isyak. Lepas tu aku tahu lepak dengan kau jap. Lepas tu aku tahu balik JB jap. Boleh. Lepas ni jap aku pergi lepak game. Ada discuss sikit. Ada cerita sikit. Boleh bosku. BBB. Rambut baru ah? BBB. Rambut baru. Potong kat pasar borong macam je bos. Kita tak potong kat salon. Mahal. RM10. Mamak. Ah, ha, boleh lah mamak siap cukur bos. Chef. Mamak RM18 siap cukur. Baik. Baik. Dua cakap hai Najib. Hai Najib. Nuset pun ada. Ron, malam eh 8:30. Yeah. Kau jangan tak. Apa? Dapat. Kau kat mana sekarang ni? Kat JB ke mana? 8:30. Kau dekat mana? Kat mana? Aku kat Setapak. Sekarang ni. Boleh. Ni sekarang kat Setapak. Lepas tu... Kau 8:30 kau sampai di parking lah? Haa, 8:30. Lepas isyak lah. Okay. Boleh? Confirm. Confirm. Isyak sisa, okay, jangan isyak pong. Kat di parking. Okay. Mampus nanti. Alright. Baik. Alright. Jauh. Ron baik tu, orang yang baik hati Ron tu. Orang kutuk dia orang Najib ke, dia cakap pergi mampus lah. Tak. Jadi diri sendiri. Buat apa nak jadi diri orang, nak tiru orang lain. Tengok macam Ron jadi diri. Suka hati dia lah nak buat apa, betul. Ron ni bagus. BBB. Ya. Yeah. Bos kita. Maria bosku maghrib. Saya orang jahat bos. Boleh. Solat dulu jom. Okey, solat. Siapa yang nak solat dulu? Right? Rantai berapa bosku? Rantai. Dia jual lebih kurang dalam 270, tapi pakai promo code dapat 200. Lebih kurang lah macam tu. Pakai promo code lah. Awak pakai pemukul saya, awak dapat. Ha. Waalaikumsalam. Saya belanja. Invite bos. Mari. Kat mana tu bos? Kat JB. Kat JB, kat Setapak KL. Isap pot tak apa bosku. Jangan isap pong. Mana tu bos? Style saya kat Setapak. One set Fendi bosku. Tunduk. Yeah, promo code awak cakap nama Ace je. Cakap nama saya di JV Ace. Lepas tu awak dapat lah diskaun. Dah follow agency lah. Okay, awak tengoklah barang dia. Dan barang apa yang awak nak tengok kat internet. Kasut apa yang awak nak tengok. Kasut
LV ke, awak nak premium, ada quality sikit lah premium. So awak tunjuk je kat dia. Pre-order ni showroom dia dekat Setapak. Boleh dipercayai yang Hadisah bosku. Payung koroi dah boleh on. Lalu bosku, ya yeah, aku answer macam bapak kau. Tak adalah. Ya nak beli belilah, eh. Yes, nak tukar pakaian jap. Eh? Bosku nanti kembali. JB tak pernah tidur S on mat, right? On bong. Right? Dia nak tukar baju, so siapa yang nak beli, belilah baju kat sini. Memang rare lah baju dia yang nampak. Pakai baju selama ni kau nak tengok ni semua, beli kat sini semua. Pendai kalau saya ada stok, awak boleh PM bini saya atau saya. Nanti dua akan reply. Eh? Alright. Saya payung lagi sekali. Nanti gambar saya payung sikit dekat IG. Eh? Alright. Bye. Assalamualaikum, bosku.